kita dia maklum bahawa pada hari Isnin yang lepas kita telah mengadakan mesyuarat MKN, Majlis Keselamatan Negeri, mengenai COVID di bilik gerakan ini dengan semua ketua jabatan turut hadir, yang terlibat telah hadir dan alhamdulillah kita telah mendapat feedback dan kita sedia maklum bahawa kebilangan kes setiap hari bertambah dan alhamdulillah di Negeri Sembilan keadaannya tidak menentu dalam bilangan yang kecil dan terkawal dan kita berdoa supaya pandemik COVID ini dapat kita atasi bersama dan kita mengucapkan simpati kita kepada rakan kita di Sabah yang kes harian mereka terus nampak tinggi dan kita berdoa supaya mereka lebih tabah dalam menghadapi COVID-19 ini. Okey, sehingga 20 Oktober 2020 Negeri Sembilan terdapat seramai 45 pesakit COVID-19 yang sedang dirawat di ward dan 296 orang dalam pemantauan PUS dan 3 buah stesen kuarantin Negeri Sembilan di Institut Hamidin Baki, Akademi Audit Negara dan Malbat Village Port Dickson. Mesyuarat Jawatankuasa Keselamatan Negeri JKKN khas COVID-19 yang diadakan pada 19 Oktober 2020 telah memutuskan perkara-perkara berikut sebagai tambahan kepada langkah-langkah yang telah dinyatakan sebelum ini. Pertama, semua aktiviti agama Islam khususnya di masjid dan surau boleh dijalankan seperti sedia ada dengan mematuhi ketat SOP yang telah ditetapkan. Walau bagaimanapun, ceramah hendaklah mendapat kebenaran penganjuran program dari pejabat agama daerah masing-masing. Sebagai contoh, penceramah atau pentazkirah dari kawasan yang melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD atau kawasan yang mempunyai kluster aktif COVID-19 adalah tidak dibenarkan. Penceramah pentazkirah atau guru takmir atau mana-mana individu yang menetap di Negeri Sembilan tetapi bertugas di kawasan yang melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan atau kawasan yang mempunyai kluster COVID-19 juga tidak dibenarkan. Semua majlis pengajian ilmu yang menggunakan dewan, bilik kuliah serta ruang yang berkenaan di dalam kawasan masjid adalah dibenarkan tertakluk kepada SOP pihak berkuasa dengan jumlah kapasiti yang ditentukan. Semua sektor ekonomi khususnya yang melibatkan kedai serba nikah dan kedai makan yang sebelum ini dibenarkan beroperasi hingga 2 pagi disarankan dan digalakkan untuk beroperasi hingga jam 12.30 malam saja. Disarankan dan digalakkan untuk beroperasi sehingga jam 12 malam saja. Saya sore ini dicadangkan bagi mengawal menangani impak penularan COVID-19 di Negeri Sembilan dengan menghadkan masa pergerakan masyarakat tanpa menjejaskan perkembangan sektor ekonomi. Bagi daerah Rembau, dipersetujui agar dilaksanakan pemantauan dan pengawalan secara strategik dan bersasar oleh anggota penguat kuasa termasuk PDRM, Pejabat Kesihatan PKD, RELA, Angkatan Pertahanan Awam dan Jabatan Kesihatan terhadap lokaliti yang terlibat termasuk kediaman penghuni yang dikenal pasti merupakan kontak rapat kepada pesakit positif COVID-19. Pendekatan ini diambil bermula Sabtu 17 Oktober 2020 bagi mengengkang, mengawal dan mencegah penularan wabak ini daripada merebak kepada penduduk setempat yang berhampiran sebagai langkah preventif daerah Rembau menjadi zon merah seperti sebelum ini. Kita bukan hadkan mereka tak, kita pastikan mereka mengawal pergerakan mereka, di samping kita memberi perhatian dan kita berharap bahawa pejabat daerah selaku pengerusi jawatan kuasa melaksanakan pemantauan dan pengawalan. Kerajaan negeri juga bersetuju menyediakan bantuan bahan mentah kepada isi rumah yang keseluruhannya diarahkan kuarantin melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM.
Seperti yang dinyatakan dalam sidang media pada 14 Oktober 2020, beberapa program kerajaan negeri dan program peringkat kebangsaan Negeri Sembilan telah ditangguhkan. Selain itu, program kerajaan dan swasta yang telah dimohon melalui Majlis Bandaraya Seremban dan PBT lain juga akan ditangguhkan dan dibatalkan. Pihak swasta dan badan berkanun NGO dinasihatkan untuk mengambil langkah yang sama dalam usuk mengengkang penularan wabak ini. PBT juga telah mengesurkan beberapa langkah pengawalan, sebab kita sedia maklum kadang-kadang ada yang ini nak buat apa dalam dia expo nak buat carnival. Jadi yang berniaga ini bukannya hanya orang Negeri Sembilan, termasuk orang negeri-negeri jiran kita. Jadi dalam kuasana sebegini kita rasa perlu ada pengawalan pergerakan yang baik. Jadi kita kawal. Kita perlu ambil iktibar daripada kes Selangor di mana 35% atau 1/3 dari kes yang aktif ada kaitan rapat dengan jangkitan tempat kerja. Oleh itu, sekali lagi diingatkan agar semua rakyat dan pengunjung Negeri Sembilan supaya patuh kepada SOP mengunjungi tempat-tempat awam, bukan saja tempat perniagaan tetapi juga tempat-tempat kerja dan sebarang majlis keraian. Jaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan kerap mencuci tangan atau menggunakan cecair pembasmi kuman hand sanitizer. Individu keluarga dan kontak rapat yang telah diarahkan menjalani pemerintah kawalan pengawasan dan pemerhatian di rumah HSO pada tempoh 14 hari wajib mematuhi peraturan tersebut. Kerajaan negeri akan sentiasa mendapat laporan daripada Jabatan Kesihatan Negeri dan agensi berkaitan untuk pemantauan dan bantuan bahan mentah yang akan disalurkan kepada isi rumah yang keseluruhannya diarahkan kuarantin. Pemantauan lebih ketat HSO akan dikuatkuasakan serta-merta dan pihak polis akan memantau individu yang telah diarahkan menjalaninya. Okey. Ada soalan pasal COVID? Kalau tak ada, terima kasih.